initial value problem dengan boundary value problems. Kalau dalam bahasa Melayu, initial value problem it refer to the masalah nilai awal. Kemudian boundary value problem masalah nilai sempadan. Boundary sempadan. So, sorry. So initial first kita kena tahu apa itu initial condition dan juga boundary condition lah. Okay, excuse me. So initial conditions are given at the same value of the independent variables. Okay, so condition it refer to the independent variables lah. So we call initial condition when the independent variables have the same value. At the same value. Okay, the independent variables at the same value. So we call initial condition. Boundary condition opposite from initial tadi lah. Okay, so kalau tadi the same value, so for boundary condition are given at the different value of the independent variables. Okay, so bila kita nak tahu condition, kita akan refer kepada independent variables. So for initial condition, okay, the independent variables at the same value. And for boundary condition, the independent variables at the different values. Okay, example, okay, y, this one in bracket, value of independent variables, x here. So x equal pi. So y pi equal 1 and then y prime pi equal 2. Okay, this the example for initial condition. Okay, so here if you see the condition are given at the same value. Which value? Value for x. X equal pi, this one x equal pi. Okay, this we call the same value of the independent variables, where x equal pi. And then for boundary condition, you see the x equal 0 and then the x equal 1. Okay, so the value for independent variables is different. Okay, y is equal 0 and then y equal to 1. Okay, so that's the difference between initial condition and boundary condition. Okay, now we want to know what is the initial value problems. Okay, so a differential equation together with one or more initial value is called an initial value problems. Okay, so initial value problems apa dalam singkatan dia, okay, apa singkatan dia kita bagi apa singkatan dia IVP lah. Okay, IVP, initial value problems. So a differential equation together with one or more initial value is called an initial value problems. So kat sini bila kita kata initial value problems, dia mesti ada differential equation, kemudian ada initial condition. Okay, initial condition ni sama ada dia one ataupun more, one or more initial value. Kalau dibagi satu je, it refer to the initial condition juga. Tapi kalau dibagi dua, kita it refer to the initial condition. Dengan syarat dia punya initial condition lah. Okay, so dia boleh bagi satu ataupun dua ataupun lebih. It depends on the equation lah. Normally kalau you nampak differential equation ni ada second order kat sini. Okay, ingat lagi how to differentiate the order of the differential equation. So kita akan tengok the highest order. This one is second order differential equation. So y double prime plus 2y prime equal ex ni. So when you see the equation is double prime, so the initial condition should be have 2. Okay, should be have 2. Okay, y and y prime. Okay, so how to differentiate whether the condition is initial or boundary? It refer to the independence variables. So if the independence variables is the same value, so we call initial condition.
and then come along with the differential equation. So all this we call initial value problems. Okay. Sometimes kat sini dia tulis y, okay, x equal y, sorry, s equal this one, x, okay, equal 1. This one is translate on, when we translate, sorry, x equal pi, sebenarnya nak tulis dia punya copy kat sini lah. This one. Okay, this one. X equal pi. And then y equal 1. Okay. And then for this one, y prime, y double prime, sorry. And then for this one, okay, x equal pi, and then y prime, this one y prime equal 2. Okay. Okay, so kat sini apa yang sama, dia punya independence variables dia sama. So kita panggil dia initial condition. Next for boundary condition, okay. So singkatan dia kita panggil BVP. Okay, so a differential equation together with set of boundary condition is called boundary value problems. So sama juga, dia akan bagi differential equation and then dia akan bagi boundary condition. Okay, so macam mana nak identify boundary condition? So kita akan tengok dia punya independence variables dia. So kalau boundary condition biasa dia akan bagi 2 atau lebih lah. Dia tak boleh bagi 1. Kalau dia bagi 1, it refer to the initial condition. Kalau dia bagi 2 atau lebih, it refer to the boundary condition. Okay, it depends. Okay, so kalau contoh yang ni, okay. So ni maksudnya x equal to 0 and then y equal to 1. And then x equal to 1, y prime equal to 1. Okay. So normally initial value problem the common written for initial condition selalu ditulis dalam bentuk macam ni lah. Selalu ditulis dalam bentuk macam ni. Okay. Tapi daripada sini you kena translate lah, dapat dalam bentuk macam ni. Okay. So maknanya yang ni nanti you akan guna untuk gantian lah. Kalau x sama dengan ni, y sama dengan apa. Okay, so nanti kita tengok. Cuma kat sini saya nak nak suruh you identify how to identify the initial value problems and boundary value problems. Okay, that's all. Okay, okay, next kita pergi pada solution of a differential equation. Okay, solution of differential equation. Ataupun dalam bahasa Melayu dia penyelesaian persamaan pembezaan. Okay. So solution of a differential equation, they have two here. Okay, general solution and particular solution. So general solution, it refers to the solution with arbitrary constant depending on the order of the equation. So dalam general solution, okay, dia still lagi ada arbitrary constant. Dalam tu ada constant. For particular solution, solution that satisfy given boundary or initial condition. Okay, dalam nak cari particular solution ni, yang kat sini perlu ada boundary condition ataupun inner condition. Sebab dalam particular solution, value untuk constant tu yang kita kena cari. Maknanya dia bukan dalam sebutan constant, constant tu dah ada nilai. So macam mana nak cari nilai constant tu based on pada inertia ataupun boundary condition yang dia bagi dalam equation tu. Okay. Itu kita panggil particular solution. General solution, biasanya dia akan bagi differential equation sahaja. Without inertia or boundary condition. Okay, daripada sini kita boleh cari general solution. Jadi general solution dekat sini, bila kita solve dia, kita akan dapat dalam sebutan arbitrary constant. Ada constant di situ. So kalau kat sini, kalau kita tengok kita ada y double prime, so kita akan ada dua constant kat situ. Kalau kita ada y prime, dalam differential equation tu ada y prime, maksudnya first order. Okay, it means that only one constant. Kalau second order differential equation, there is two
arbitrary constant. Okay. Okay. Jadi ingat, kalau general solution, maknanya solution tu with arbitrary constant, dengan nilai constant, arbitrary constant. Tapi kalau particular solution, okay, nilai constant tu kita kena cari nilai. That's why dekat particular solution ni, kita akan guna pakai inertia ataupun boundary condition yang dia bagi. Okay. Okay, so tengok example kat sini. Verify that y equals aex plus x plus 2d times e power of 2x. Okay, it's a solution of the first order differential equation. It mentioned that the solution is a solution of the first order differential equation. Kalau you nampak kat sini, dia kata verify that y. This one, y equal ni, this one we call general equation. This one general equation. Okay, kenapa? Okay, dia punya coefficient kat sini adalah constant. Okay, dalam sebutan constant. This one kita panggil general solution. Okay, so with arbitrary constant. So kat sini kalau you tengok ada satu constant. That's why dia kata kat sini is a solution of the first order differential equation. So ada satu constant means first order differential equation. So we have to verify. So we have to prove it. Okay, how to get this equation. Okay, so daripada sini macam mana kita nak dapatkan ni? So kita ada dua cara. Okay, sama ada kita nak pakai, first cara adalah eliminating the constant dengan kita hapuskan nilai constant A ni. Okay, dalam solution tu, okay, nanti kita akan untuk kita dapat ni lah. Salah satu kita pakai cara eliminating. Tapi macam mana nak buat nanti saya tunjukkan. Dan lagi satu caranya adalah dengan kita bandingkan dia pun boleh. Okay, so tengok yang ni dulu. Okay, so kita nak provekan dia. So kita ada y equal to aex ni. So bawa ke bawah ni. Okay, so dia kata first order. Bila first order maksudnya kita differentiate dia sekali. Daripada sini kita differentiate dia sekali. This one bila you differentiate dia, okay, this one you differentiate dapat divide over dx. Aex you dapat lagi aex and then plus. Okay, this one you kena pakai apa? Product rule. Okay, product rule. This one you assume as u, kemudian v dia adalah e power of 2x. So how to solve it? U v prime plus v u prime. Okay. So kat sini katakan you differentiate u ni, x plus 2 ni you dapat 1. Kemudian you kekalkan e power of 2x ni, this one. You dapat e 2x. Dan plus, okay, now you remain ni balik. You kekalkan x plus 2 pula and then you differentiate e power of 2x. You dapat 2 kat sini. 2 equals 2x. Okay, so you dah ada dia punya first order. Okay, tapi first order dia dalam sebutan masih lagi ada constant. So how to prove to get this? Okay, macam mana nak dapat ni? Jadi kat sini saya kata kita nak eliminate constant A ni. So how to eliminate constant A? So ada dua cara. Sama ada kita sebab kat sini kita dah nampak tau. Dia dah bagi verified dapat ni. So maknanya kita tolak yang ni, kita prove dapatlah yang ni kan. So now you ambil dy over dx. Kat sini masuk equation ni dy over dx. Dan yang ni you ada tolak y. So masukkan. Okay, masukkan mana dy over dx tadi you dapat ni. Ni, so you gantikan kat bawah ni. Kemudian tolak. This one tolak minus y. This one y ni you bring here. Okay. And then you minus y ni. Okay. So then aex minus aex 0. Dan kat sini you ada e power of 2x. This one ada 2e power of 2x. So you dapat 3 kat sini. So 3. 2 plus 1 ni 3. Okay, kemudian kat sini you ada 2x. 2x e power of 2x. This one you ada x e power of 2x kat sini. So 2x plus x you dapat 3x. So kat sini pun tadi sorry, this one minus. 2x. And this one minus x. So you dapat x. Okay, so kat sini. And then kat sini saya factorize.
Saya boleh letak e power 2x kat luar lah. Outside. Saya dapat nilai ni. So now you tengok dy over dx minus y equal equal in bracket x plus 3 kemudian x equals to 2x. So you already prove this. Okay. Okay, next next solution is okay, after you differentiate dia ni kan. So ni this one you differentiate. Okay, daripada you differentiate ni, so you rearrange, okay? You rearrange AEX ni. Okay, so you rearrange AEX ni based on y given ni. Okay, based on y given ni. Okay, so from here, okay, you you jadikan AEX ni sebagai tajuk. Jadikan sebagai tajuk, so you ada y minus ini. So yang ni sebagai tajuk, you dapat y minus this one. Jadi y minus x plus 2 ex, e power of 2x ni. Okay, so yang you dapat ni, you gantikan dekat sini. Gantikan dekat sini. So you dapat kat sini y plus ni, buat kat sini. Kemudian this one, masukkan. E to x, ini masukkan kat sini. Kemudian you solve lah dia punya ni. You solvekan dia. This one you dapat y. Okay, kemudian kat sini tadilah. Ni dua, ni minus dengan plus, you dapat minus minus x kat sini. Kemudian ni 2x, you dapat you dapat x lah kat sini. Kemudian yang ni minus 2, kemudian plus dengan ni. So you dapat kat sini ada minus this one 2ex kan, minus yang ni you dapat minus, kemudian kat sini 2 times 2 is 4 minus tadi minus 1 dapat 3 lah kat sini. Okay, okay. Kemudian this one ex ni you dapat okay, bila you ni plus you dapat 2, saya dapat x sama 3. Okay, saya dapat x sama 3 e power of 2x. Then you rearrange dia punya susunan dia ni. You rearrange dia. Okay, bring y to the left. Okay, so you this one positive. So bring to the left. Okay, we put minus. Okay, so we have dy over dx minus y equal this one. This one x plus 2. Okay, so, you dapat ni lah x tambah dengan 3 x plus 3 e power of 2x. Okay. That's all. So yang ni you boleh solve pakai dua cara lah untuk proofkan dia. Okay. Kadang-kadang soalan tak semestinya bagi soalan direct macam ni. Maksud direct macam ni, yang ni maksudnya dia suruh kita proofkan dia. Bila dia suruh proofkan dia, maknanya kat sini kita dah dapat, kita dah tahu dia punya answer dia. Okay, kita dah tahu dia punya answer dia. Jadi kita boleh buat cara yang pertama ni. Okay, yang ni divide over dx minus x. Maknanya kita just cari y, kemudian kita differentiate dia cari divide over dx. Kemudian yang ni divide over dx, solat yang ni kita masukkan terus macam ni kita dapat. Okay. Kemudian kalau cara kedua ni sebenarnya banyak digunakan bila mana keadaan soalan suruh cari solve the general solution ataupun dia kata find first order differential equation based on general solution macam ni. Okay, so maksudnya dia tak bagi yang ni. Kalau dia tak bagi kat sini, kita tak boleh pakai cara yang pertama sebab kita tak tahu dia punya ni nak tolak mana. Okay. Jadi cara yang kalau soalan macam tu, cara yang akan terpakai, kita akan pakai cara yang kat bawah.
Yang pertama sekali, bila dia suruh cari sama ada first order ke second order differential equation, kita kena masukkan dia punya constant kat situ supaya dapat dalam sebutan differential equation tu dalam sebutan x dan y sahaja, without constant. Okay. So ni saya akan tunjuk dalam contoh yang seterusnya. Okay. Show that, ini show that lagi. Okay, so masih lagi kita pakai dua-dua cara tadi, cara pertama dan kedua pun sama. Show that y equal ni ax3 ni plus b over x3 is a solution of the second order differential equation. So ni x square d square y over dx square plus x divided over dx minus 9y equals 0. So you see here there is two constants. So when two constant, it shows that the solution of differential equation is second order. It shows that the solution of differential equation is second order. Alright, so kat sini, okay, so apa yang perlu kena buat? Okay, y, so bila kata second order, you kena differentiate two times. Okay, first you differentiate dy over dx, differentiate y, you have dy over dx. So this one we have 3a x square minus this one b, 3b over x power of 4. And then differentiate again. Okay, d square y or d square y over dx square equal this one 6ax. And then this one, okay, you can put at the top, so you will get x power of minus 4. Minus 4 times minus 3, so you get positive here, positive 12b. And then x, tadi minus 4, then minus 1, you get minus 5. So if you put positive, put so at the bottom lah. So kalau kita nak letak dia kat bawah, maksudnya dia jadi positif. Power dia adalah positif. Okay, so kalau you follow dia punya ni, so you kena masukkan nilai dia ni. Okay, you kena make sure dia sama juga dengan kosong, equal to 0. So this one x square, dan masuk ni kan. Okay, so gantikan. X square, yang ni dapat d square over dx square ni, yang ni bawa kat sini. Kemudian plus dengan x. Then divide over dx, this one. Bawa kat sini. Okay, kemudian plus, minus 9. So minus 9 dan y. Y ni bawa kat sini. So yang ni bila you expand, okay, you akan dapat dia sama juga dengan kosong. Okay. So kena expand ni, kena expand. Ni 6ax cube. Then this one plus dengan 3x. So dapat 3, this one 3ax cube juga. So dapat 6 plus dengan 3, 9. Dan minus dengan yang ni, so dapat 0. This one, yang ni bila you expandkan dia, you dapat 12b x power of 3. 12b over x power of 3. Okay, this one pun sama, you dapat 3b, this one minus 3b, this one you dapat x power of 3. And then, so 12 minus 3 dapat 9 lah kan? Okay, 9b over x power of 3. This one, 9b minus 9b over x power of 3. So you get 0. Okay, so the answer is 0. So you already prove it. Okay. So another solution. Okay. Using method eliminate the constant ataupun eliminating the constant. Okay. So here, okay, from here, you have y equal this one. Okay, so you differentiate dy over dx, then you differentiate again, find d square y over dx square. Okay, so kat sini caranya adalah you kena buat macam mana nak hilangkan, nak eliminate the constant ni, a and b. So untuk masukkan y ni, equation y ni, you kena consider dalam dy over dx. Okay, so dy over dx, equation dy over dx. So kat sini ada dy over dx.
Kemudian kat sini ada 3ax square, this one. So kalau kita nak hilangkan B ni, so kita ganti, kita nak dalam sebutan A bagi divide over dx, maknanya kita kena cari dalam, kita kena ungkapkan dalam y ni, ungkapkan dia B dia lah, ungkapkan B supaya dapat dalam sebutan A dia. So kat sini apa yang awak boleh relate, boleh assume, you boleh dapat bx kuasa B over x cube daripada sini. Ni sebab tak boleh 4 sebab kat sini ada sampai 3 je kan. Jadi you boleh relate kat ni. Dia dapat B over x power of 3 ni equal y dan minus ax cube ni. Okay, so masuk dalam function ni, divide over dx. So this one masih lagi ada x kat sini. Jadi 3 over x kat sini. So B tadi over x kuasa 3 tadi masuk tadi. Okay, daripada sini you kena simplifykan dia. Okay, so ini dapat so kalau you perasan ni 3ax kuasa 2, kemudian ni kalau you darabkan ni, yang ni hilang, dapat tolak dan tolak jadi tambah 3ax kuasa 2. 3 tambah 3 jadi 6. So dapat sini 6ax kuasa 2. Untuk yang ni pula dapat tolak 3y per x. Okay. So yang ni dapat ni. Okay, kemudian daripada sini pula, okay, you dah ada dalam sebutan macam ni. Jadi you boleh ungkapkan 6ax sebagai tajuk. Okay, ungkapkan 2x. 6ax ni. Okay, so you dah dapat dy over dx. Kemudian this one tambah dengan 3y per juga dengan x kuasa 2. Okay. Next, okay, consider yang second order yang kita cari ni. Okay, second order ni. So apa yang kita nak masukkan, 6ax kita boleh gantikan dengan ni kat sini. Okay, kemudian 12bx kuasa 5. Okay, kita boleh ambil ni lah, b per x ni. Okay, so yang ni, okay, kita 12 masih ada, dia nak x kuasa 3 je kan, kat sini kan. Sini kan. So tinggal lagi x kuasa 2, darab dengan ni, kat dalam ni. Okay, yang ni bila you simplifykan dia, you simplifykan dia, you akan dapat dapat apa? Bila you simplify dia, you akan dapat apa? Yang ni you ada apa? You ada x ni, yang ni kalau you kembangkan dia, you dapat, you masih lagi ada a kat sini kan. Selesaikan ni dulu. Selesaikan dulu, you akan dapat apa? Dapat apa? Dia punya ni. Okay, kat sini you dapat 12y per x kuasa 2. Kemudian 12y dengan 3y. You akan dapat 15. 15 kan? 15y. This one dengan this one ni. 12y dengan ni dapat 15y per x kuasa 2. Kemudian kat sini you akan dapat ini dapat tolak 12a, kemudian ni x kuasa 3 per ni x kuasa 2, so dapat 12x lah kat sini. Kan? Jadi pada sini ni, kalau you simplifykan dia, you akan dapat sama juga dengan this one. Okay. Yang ni 3 campur dengan 12, 15. Kat sini akan jadi 15. Y kuasa 2, kemudian dia akan tolak juga dengan 12. This one, x kuasa 2 bahagi dengan x kuasa 3 bahagi 2 tinggal 1. So 12ax. So ada 12ax. So ada 12ax kat sini. Alhamdulillah.
So 12AX kat sini. Kemudian kita nak apa? Kita nak susun dia. Sekejap tadi dia suruh sama dengan ni kan. Okay. So kita nak susun dia. Dapat kat sini tadi. Okay. Sekejap. Sekejap. Ni mana saya ni. Okay, sekejap. So kat sini 12AX. So kat sini ada apa? 6AX. This one ada 6AX kat sini. Okay, so kat sini sepatutnya dah boleh. Sekejap. Okay, kalau kita ambil ni balik. Copy. So kita ni sama dengan ni kan. Okay. So 12AX ni. So now kita nak hilang, nak eliminate constant A ni. Kita nak relate yang mana? Kat sini ada 6AX. So boleh relate dengan ni. 6AX. So kat sini kita ada sama juga dengan. Okay, this one. Ataupun saya bawa dia kat bawah lah. Ni. Sorry. Saya copy ni balik. Terus 12AX. So 12AX, this one 6AX. Okay, so saya nak ambil ni. Copy. Copy. Okay. This one saya turun balik. Kat sini, sebab dia nak 6 tadi, AX. So kat sini akan jadi 2. Okay, so kat sini. Boleh ni. Masukkan. Okay. So sama juga dengan. Okay, so kalau you buka dia punya ni. Okay, expandkan dia, kita akan dapat apa? Kita akan dapat copy lagi. So yang ni kita akan dapat 12. Ni tolak 2 divide over dx. 2 divide over dx. Nampak tak kat sini ada? Ni 2 divide over dx. Sini pun ada x juga. Okay, sebelum tu kita naikkan semua ax kat sini. Semua ada ax. Okay, so ni ax ni kita naikkan dulu. Okay, kita naikkan. Kita akan dapat kat sini ada x. So kat sini dah hilang x dia. Okay. Kemudian kat sini tinggal 1x je. Okay. So kalau nak lagi cantik. Okay, sebab kita nak consider dia punya ni. Kat bawah ni tak ada x. Jadi semua kita darab dengan x kuasa 2. Sorry ya. So kat sini kita darab dengan x kuasa 2. Edit sekejap. Enter sekejap. Okay. Jadi senangnya kat sini. Kita darabkan semua dengan x kuasa 2. So kat sini kita akan dapat x kuasa 2. Okay. Edit. So kat sini kita akan dapat x kuasa 2. So kat sini x kuasa 2 ni kat sini dah jadi x saja. Kemudian kat sini akan jadi 15y lah. Okay. Kemudian tolak yang ni akan jadi. Okay. Bila you kembangkan dia. Kat sini akan jadi 2 let's divide over dx. Sekejap, saya nak copy ni. Cut. Okay. So kat sini je you akan dapat sini 2. This one you dapat tolak 6. Saya dapat tolak 6. Okay, so bila darab dengan semua x kuasa 2, yang ni akan tinggal 2x je. So ni saya buang dulu. Buang, so sini akan tinggal 2x. Kemudian this one akan dapat 6y. Okay, x kuasa 2. So dapat sini 6y.
Okay, so now kita rearrange dia punya apa? Dia punya ni. So rearrange dia. Kita akan dapat ni semua pindah kat sebelah. Sebelum tu yang ni 2x ni dengan x ni boleh simplifiedkan lagi. Dia akan dapat tolak x divided x. Jadi kat sini akan jadi tambah. Jadi saya copy. So this one dia akan jadi tambah. Okay, kemudian sekejap. Ni dah tak ada. Sekejap saya buat ni sekejap. So ni dah tak ada. Kemudian ni sini 15y tolak dengan tolak dengan 6 dapat 9. 9y. So bawa kat sebelah jadi 9y. Tolak 9y. So sama juga dengan 0. So kita check tadi apa? Dia punya answer dia. This one. Lalu kita copy. Nak semak answer dia. Jalan sikit. Ni. So ni answer dia. D square y over dx square. Kemudian ni x divided x tolak 9y equal 0. Okay, sama. So tu dia punya answer. So yang ni tak payahlah. Yang ni cara panjang lebar yang kat bawah ni. Itu saya sambung-sambung lagi. Okay, so kita ambil yang ni. Yang ni lagi simple. Okay. Daripada sini. Okay, so dapat ni. So ni adalah method ada method lah by using method of the eliminating the constant. Okay. Saya bawa ni atas. So ada dua cara lah. Sama nak pakai eliminating tu ataupun ni. Okay. Tapi kalau soalan macam ni sebab you nak proofkan ni, you dah tahu ni. Kalau yang ni tak ada, tak diberi. So cara dia adalah yang bawah ni. Yang bawah ni. Okay. Cuma yang ni saya tunjukkan untuk kita carikan, maknanya kita akan dapat yang samalah answer dia. Okay. So ada soalan tak nak tanya? Boleh ke tak? Okay. Kalau boleh ikut, kita tengok exercise dan seterusnya. Okay, so you boleh buat exercise. Sekejap. Saya bagi masa. Okay, you boleh buat exercise ni. Verify that this one, okay, is a solution of the first order differential equation dy over dx equal y over x square minus 1. Then find the value of a if y2 equal 1. Okay, bila dibagi then find the value of a, maksudnya kat sini constant dia ni, constant dia ni ada nilai lah. Okay. Okay, ada ni nilai. Masukkan nilai ni, constant ni. Okay, find the value of y2 ni. The value of, find the value of a ni if y2 equal 1. Okay, so maknanya dalam function ni gantikan nilai a dia, nilai x dan y dalam condition dia bagi ni. This one kita kata initial condition lah yang dia bagi dalam function ni untuk cari nilai constant ini. Okay. Tapi sebelum tu you kena proofkan dululah yang ni. Okay, verifykan dulu. The first order differential equation. Function ni adalah the first order equation bagi yang ni. Okay. Solution saya tak nak tunjuk dulu. Okay. So boleh buat dululah. Okay, boleh buat exercise ni. Saya bagi masa 10 minit. Boleh? Sebelum tu ada soalan nak tanya? Ada soalan tak nak tanya? Ada soalan nak tanya tak? Boleh ikut ke? Boleh. Ada, madam. Okay. Buat ni. Dan saya bagi masa 10 minit.
Okey. Dah siap ke? Boleh? Kita boleh semak answer masing-masing. So kat sini, so kita kena differentiate dia. Okey. So kita differentiate dia. So kat sini kita nak pakai method apa? This one. Okay, kalau bila kita differentiate dia, kita pakai method teknik yang mana? Untuk differentiation. Apa rumus dia? Siapa tahu yang ni? Bila kita differentiate, macam mana nak buat? Kita dapat apa? V u prime minus u v prime over v square. Ni rumus dia. This one you differentiate, you dapat 2y divided over dx. Then equal A. Yang dalam ni, you kena pakai v u prime minus u v prime over v square. So this one katalah tadi v atas mana u over v fraction u over v. So v, this one you remain and then you differentiate u dia v u prime. So this one u prime dapat 1 dan tolak, okay, minus u plus u remain and then v u differentiate dapat 1 per dengan v square. So this one you simplify yang dia, you dapat ni x minus x 0 dan ni 1 plus 1 2. So you dapat 2 dan times dengan a, you dapat 2a over ni lah x plus 1 square. So kat sini you nak apa? Eliminate constant a ni macam mana? Okay. Kalau ada dua cara jugalah macam tadi, nak pakai tadi pun boleh, nak pakai eliminate terus pun boleh. So macam mana nak eliminate constant a ni? Okay, daripada y dia ni, you boleh jadikan a ni sebagai tajuk. Kalau sini a, you ungkapkan dia sebagai tajuk, you akan dapat yang ni naik ke atas, yang ni turun kat bawah. So dapat a sama juga dengan ni lah, y square minus 1, x plus 1 minus x minus 1. This one. Jadi a you dapat ni, gantikan. Kemudian simplify kan dia. Okay. Kat sini you ada ni x plus 1, this one x plus 1. So boleh cancel out, tinggal x plus 1 je lah yang tinggal kat sini. Okay. Ni saya dah simplify. Kalau you tak nampak, so you boleh buat kat sini. Ni sama juga dengan, okay, you ada kat sini 2 over y, you ada kat sini. This one y ni OP. Sorry, 2 over 1. 2y square. Sorry, 2y square. Dan kat bawah ni you ada, ni you ada x plus 1. Kemudian x minus 1. Ada x minus 1. Okay. Kemudian dekat sini, nampak tak 2y dengan 2y. Boleh apa? Boleh sign out 2y. So tinggal remain y kat sini. Tinggal lagi y kat sini. This one, bila you expandkan dia, you boleh dapat x square minus 1. Okay. So, you dah provekan dia punya ni lah. Untuk dapatkan divide over dx. Kalau tidak, you boleh pakai cara yang tadi pun boleh. Tapi kat sini macam apa? Tak boleh lah. You kena apa? Sebab apa? Yang ni boleh juga. Tapi macam lagi complicated lah. Maksudnya sebab apa? Dia nak divide dx. So yang kat sini you kena bawa dia ke bawah. Okay, kemudian yang ni sama jugalah. You jadikan ini. Ini bawa kat sini. Pun boleh. So ada dua cara lah. Nak pakai cara yang tadi pun boleh tapi kena ungkapkan, masukkan ni jugalah. Okay. So mana-mana yang ni senang lah. Ataupun terus gantikan, masukkan A ni sama dengan apa kat situ.
then rearrange dia, so dapatkan seperti yang soalan minta lah. Okay. Okay, next you nak cari dia punya value of A. Okay, so dia bagi y square, y2 equal 1. So maknanya x. Okay, ni sepatutnya ni duduk dia di depan. Okay, sekejap. Ni. Okay, ni. This one, y ni. So y equal 1. Okay, x. Lepas tu y equal 1. Dan kita dapatkan A. Ganti je lah dalam soalan ni. Dalam soalan ni bagi ni. X tu sama dengan berapa, Y sama dengan apa, boleh cari nilai A. So ni gantikan, dia dapat A dia sama juga dengan 3. Okay. Ada soalan sekat ni nak tanya? Boleh kot? Boleh faham tak? Boleh? Boleh. Okay, kalau boleh, kita pergi yang the last topic. Formation of differential equation. Okay? Formation of differential equation. Okay, in mathematics, differential equation can be formed by eliminating arbitrary constant from a given function. Ini sebenarnya saya dah masukkan tadi lah. Cara yang kedua ni. Eliminating ni sebenarnya adalah cara yang untuk formation dia. Kat sini saya buat dua cara, maknanya dua-dua boleh buat lah. Tapi sebenarnya kita dah tunjukkan kat sini dah cara dia. Alright. So kat sini formation of differential equation. In mathematics, differential equation can be formed by eliminating arbitrary constant from a given function. Eliminate ni hapuskan lah. Dapat hapuskan dia punya pemalar daripada persamaan yang diberi tu. So, example, form a differential equation by eliminating constant A from the given equation. So, dia bagi equation ni. So, kita kena cari kita kena formkan a differential equation. So, macam mana kita nak tentukan dia ni differential equation order berapa? It refer to the constant dalam general solution yang dibagi ni. This one kita panggil general solution sebab masih dalam arbitrary constant. Okay. Macam yang ni tadi, once dia dapat A, so dia punya final answer ni, yang ni, okay, bila kita gantikan nilai A dia ni, yang ni kita dah panggil dia dalam bentuk particular solution. Yang ni kita kata dalam bentuk particular solution. Di mana constant dia dah ada ni nilai. Ni soalan yang then find the value of A if the Y ni sama dengan ni sebenarnya untuk cari dia punya particular solution. Untuk cari dia punya particular solution. Okay. So, kat sini pula. Okay, dia suruh you cari form a differential equation by eliminating constant A from the equation. So, if there is one constant, so means that we differentiate sekali lah untuk dapatkan dy over dx. So, daripada sini, differentiate y, dapat dy over dx, differentiate x, dapat 1. Differentiate A over X ni equal AX minus 1. Okay. So, dapat minus A dan minus 1 tadi, minus 1 lagi dapat minus 2. So, minus 2 kalau kita nak buat positif, kita boleh letak dia kat bawah. Okay. Okay, now kita nak nak daripada sini kita nak form a differential equation tu without arbitrary constant. So we have to eliminate the arbitrary constant lah. Okay, so daripada sini kita kena relate dia dengan y dia ni. Di mana daripada sini kita boleh ungkapkan A over X sebagai tajuk. So kita dapat y minus X. So this one kalau you gantikan A over X ni, okay, you akan dapat apa? Ada banyak cara boleh macam-macam cara dia nak masukkan macam mana.
Yang ni kalau nak masukkan A saja. Tapi kalau nak relate kat sini pun boleh juga ni. A over X. Jadi boleh dapat A over X pun boleh. Saya tunjuk lagi satu cara. Daripada sini, kalau you nak ungkapkan A over X terus pun boleh. Dia banyak cara. Maknanya ni A over X, saya dapat Y over X. Terus dapat Y over Y minus X. Okay, terus dia dapat ni. Boleh ganti kat sini. Contoh yang akan dapat kat sini. dy over dx plus dy over dx then equal 1 then minus. So di sini 1 over x gantikan ni kat sini akan jadi per x saja. Okay, so kat sini jadi dah jadi y tolak x lah. Okay, y minus x. Okay, so daripada sini boleh simplify terus dapat ni 1. Ini dapat y per x dan this one dapat minus for positif 1. So 1 plus 1 is 2. Okay, so kat sini pula kalau kita nak simplifykan lagi semua jadikan hilangkan x tu. So kat sini sama juga dengan kalau semua kita pertkan dengan x, kat sini akan jadi x tolak y then tambah x. Okay, so kat sini akan jadi bawah ni adalah x. Okay, kemudian yang ni bila kita naikkan ke atas kita dapat x dibuat over dx dan y kat sini kita pindah kat sebelah sini jadi positif. So kat sini x tambah x dapat 2x. Okay, setakat ni ada soalan nak tanya? Boleh? Dan dia macam-macam cara juga. Kalau you nak jadikan yang atas ni A sahaja pun boleh. Tak ada masalah. Ganti terus pun boleh. Mana-mana je. Okay. So ada soalan nak tanya setakat ni? Boleh ikut? Boleh. Okay. Kalau boleh cuba buat exercise yang seterusnya. Ada exercise ni kan? Form a differential equation by eliminating constant A and B from the equation. Okay. Buat exercise ni. Saya bagi masa 5 minit lah. Boleh. So, kalau you tengok kat sini, dalam exercise ni ada A and B. So, maknanya you differentiate 2 kali. So, maknanya you akan dapat second order. Okay, so tengok berapa constant ada. Ada satu constant, differentiate sekali. Ada 2 constant, differentiate 2 kali. Okay. Saya bagi masa dulu untuk jawab dalam masa 5 minit.
Okay, ada yang dah dapat? Apa yang dah siap? Kejap ke? Okay. Boleh. Susah. Oh. Rasa ya. Kejap. Okay. Dah siap ke? Boleh kita share ni, bincang? Hello, ada orang ke tak ni? Boleh bincang ke? Okay. Kita tengok macam mana nak solve dia. From a differential equation by eliminating constant A and B from the equation y equal A cos x plus B sin x. So solution dia, kita differentiate dia lah 2 kali. This one, you differentiate, you dapat dy over dx. Okay, differentiate A cos x, you akan dapat minus A sin x. Yang plus dengan B. Sin dapat cos x. Ni differentiate lagi sekali. So you dapat d square y over dx square then equal minus A cos x minus B sin x. Okay, so daripada sini you boleh keluarkan minus ni, you dapat minus and then in bracket A cos x plus B sin x. Yang ni you boleh assume terus dapat ni y. So gantikan. So dapat d square y over dx square equal minus y. This one kalau you nak bawa dia ke sebelah kiri, you akan dapat plus y equal 0. So this the end of the result of the second order differential equation. Okay. Boleh ikut? Ada soalan yang dapat direct, depends pada equation yang dia bagilah. Bila kita nak solve. So conclusion for this from these examples, we found that the solution of the first order ODE, ordinary differential equation, has only one arbitrary constant, while for second order ODE has two arbitrary constant. In general, n order differential equation will result from the consideration of a function with n arbitrary constant.
So apa yang dia nak cakap kat sini, it depends on the arbitrary constant that appear in the equation, in that general solution tu. Kalau ada satu arbitrary, it shows it mean that first order. So maknanya kita differentiate sekali. Ada two constant, differentiate two times, ataupun kita akan dapat we will get the second order. Kalau ada three constant, differentiate three times, and then we will get the third order differentiate equation, and so on lah. Until also in general, n order differential equation will result from consideration of a function of n arbitrary constant. So akan merujuk pada berapa banyak constant yang ada dalam tu lah. Depends kat situ. Okay, so habis untuk chapter 1. Okay. So any question? Ada soalan nak tanya? Okay. So chapter 1 will cover quiz 1. Okay. So quiz 1 should be, sekejap saya nak tengok kita punya question plan sekejap. So, sepatutnya quiz 1 kita quiz 1 this week. Sekejap. Ada soalan tak nak tanya? So habis untuk chapter 1. So chapter 1 ni akan cover dalam quiz 1. Quiz 1 ni cover chapter 1 lah. Macam tu. Pusing-pusing saya cakap. Ada soalan tak nak tanya? Ada soalan tak nak tanya? Kalau tak ada, tak ada. Okey, kalau tak ada, kita ada masa lagi. Sekarang 11.32. So saya akan berhenti dekat 11.50. So ada masa lagi, lebih kurang dalam 10 minit ke 15 minit macam tu. Boleh buka soalan tutorial yang seterusnya. Boleh buat sekarang. Boleh ambil sama ada dalam Ulearn ataupun dalam WhatsApp group pun ada. Masukkan. Boleh buat soalan tutorial yang seterusnya chapter 1 tu. Exercise. So kalau tengok pada kita punya yang table dalam SLT tu, pada minggu kedua ni kita akan ada tutorial. So minggu ni ada tutorial. Okay, so rasanya besok tutorial untuk esok tutorial section 4. So boleh buat boleh buat semua yang dalam exercise tu lah. Esok tutorial section 4. Kemudian hari Rabu. Sebelum tu saya nak tanya yang section 4 ni ada kat sini kan section 4. Sekejap, saya nak tanya sikit boleh? Siapa yang daripada section 4? Ada dalam kelas ni kan? Yeah. Okay. Saya nak tanya, you nak sebab kelas tutorial ni saya bagi dua option lah. Sama ada you nak nak asing ataupun nak sama dengan section 2 atau section 2. Section 2 dengan section 3. Sama ada you nak pukul 12.1 hari Selasa ataupun nak sekalikan dengan hari Rabu pukul 8.9. Saya nak tanya. Sebab kalau nak boleh join hari Rabu tu lah 8.9. Maksudnya kita tak buatlah hari Selasa tu.
Sebab dalam jadual waktu saya tak boleh letak saya kena asingkan 3 slot tu. Cuma saya nak tanya, kalau awak nak combine, okay, saya boleh combinekan lah. Cuma jadual asal tu memang kekal lah kat situ. Nak combine doktor. Nak combine. Okay. So kalau nak combine, jadi you punya tutorial hari Rabu lah. Boleh? Selasa pagi. Sama. Sama dengan section 2 dan 3. Nak tak macam tu? Tak, cuma dalam timetable saya tak boleh masuk sebab dia akan sebab saya subjek yang sama dah ada kat situ kan. So dia kena ada 3 slot. Ke ada nak hari Selasa juga? Ada yang semua ada nak hari Selasa tak? Ke memang dah sepakat semua nak hari Rabu pagi? Hari Rabu je madam. Rabu pagi So kalau hari Rabu pagi maksudnya besok saya lecture sajalah untuk section 1 dan 2. Ya? Ya? Hari Rabu pagi rasanya ada kelas. Rabu pagi ada kelas. Pukul apa? 8.9 8.9 8.9. Kalau tak you boleh masuk sama ada slot hari Rabu 8.9 ataupun Khamis. 9. Khamis pukul. Tak apalah, semua. Kelas saya semua kena pagi 8.9. Slot tak ada. Kalau tak, you ada lab kan lepas tu macam lagi susah kan. Kalau Rabu 8.9 boleh lah. Sebab kita orang ada lecture 9.11 dengan 11.1 hari Rabu. Hari Rabu tu you online kan? Online kan? Saya rasa you boleh masuk hari Rabu kan? Hari Khamis tak boleh kan? Sebab you kena pergi lab, betul? Masa minggu 3, betul? Hari Khamis lab pagi petang. Hari sebab Rabu tu, lecture pagi. Sebab tu saya tak boleh letak sebab buat jadualnya saya. Sebab tu saya tak boleh letak awak dekat hari Khamis pagi. Sebab Khamis pagi dah ada section 1 kan. Section 1 dia selepas tu dia ada kelas tapi masih kelas online. Sebab kalau kelas tu ada kelas kalau ada lab macam tak boleh sebab you nak bergerak kan. Jadi apa yang saya nampak tu hari Rabu kan. You ada kelas apa? Lepas hari Rabu tu 8.9 kelas apa? 9.10? 9.11? 9.10 solid mekanik. Okay. 11.1 engineering design. Okay, betul. Jadi sebab kalau tidak you buat lepas lab tu kan 12.1 kan. Okay. Tak apa. Dalam timetable tak apa dia duduk pada hari Selasa tu tapi yang actual punya kita buat hari Rabu combine dengan section 3. Boleh? Boleh ke tak boleh ni? Boleh atau boleh? Jadi awak punya tutorial tu just ignore lah hari Selasa tu. Masuk hari Rabu. Sebab saya tak boleh nak adjust dalam ni dua-dua masuk. Sebab dia tutorial kan dia kena sejam-sejam different different section. Okay. So maknanya besok tak ada lagi tutorial You ada hari Rabu lah. Hari Rabu dan Khamis. Okay, lagi satu saya nak ingatkan kalau besok ni SLT kita ada minggu kedua tutorial kan. So jadi minggu ni kita ada tutorial. Kemudian kat situ minggu ketiga tak ada tutorial. Okay, saya kira tak zero. Tapi saya akan buat quiz. Okay, saya akan buka quiz. Jadi quiz ni saya akan buka time tutorial. Boleh? So awak ada option sama ada quiz tu nak buat hari Rabu 8.9 ataupun hari Khamis 8.9. Which one? Mana-mana satulah nak ambil. Sama ada nak buat hari Rabu pukul 8.9 ataupun hari Khamis 8.9. Masa tu je saya bagi. Saya akan buka quiz. So quiz 1 akan cover chapter sampai hari ni. Boleh? Ada soalan nak tanya? Boleh Puan, boleh. So maknanya kita punya kelas ni saya akan Boleh. follow Tak ada SLT soalan. student. Okay. So settle you punya tutorial untuk section 4 nanti combine dengan yang S2 dan S3 pada hari Rabu 8.9 pagi. Okay. Right. So boleh cuba buat tutorial juga. Kita ada masa. Buka balik soalan tutorial. Sekejap. Saya sharekan soalan tutorial.
Ada soalan tak nak tanya sebelum tu? Tutorial. Size D. Okey. So kalau you perasan, boleh nampak slide saya. Ni you dah settle dalam box ni, kita dah bincang kan last week. So ni you akan tengok, boleh buat semualah soalan-soalan 3, 4, 5 sampai berapa ni? Ada banyak soalan sampai 14 dan saya dah ada bagi jawapan akhir kat bawah tu. So boleh semak lah. So soalan boleh tanya pelbagai. Okay. So kalau tengok soalan 3, eliminate constant A from the given equation. Maksudnya kalau nak eliminate dia ada satu constant, maksudnya kena differentiate sekali. Okay. Ini yang saya maksudkan. Kalau soalan terus direct tanya macam ni, you tak boleh buat cara yang macam nak verify tu lah. Cara verify maknanya dia dah bagi dah differential equation kan. Daripada situ kita boleh tunjuk macam tu. Tapi kalau dia tak bagi, kita kena differentiate based on constant yang dibagi dalam soalan tu. Ada berapa constant, differentiate ikut berapa bilang constant tu lah. Ada satu, differentiate satu kali, ada dua, differentiate dua kali. Kemudian selepas dah differentiate, you have to eliminate all the constant yang terdapat dalam dalam penyelesaian yang awak tu lah. Kalau katalah first order, kalau macam yang ni, katalah soalan A, y equal 2x plus A ni, kalau you differentiate, you dapat dy over dx equal 2. So A kat sini dah hilang terus. So tak perlu ni lah, terus dapat answer dia lah. Okay, sama juga dengan kalau contoh yang ni, y equal ax minus 2, bila you differentiate dy over dx, you dapat A minus 2. Kemudian macam mana nak hilangkan A tu, you kena refer balik equation y ni and then ungkapkan A sebagai tajuk. Jadi kat situ bila you boleh jadikan A sebagai tajuk, gantikan balik dalam dy over dx tu. Okay. So you akan maknanya nanti bila replacekan A tu dalam sebutan yang dalam inilah equation ni. Okay. So boleh boleh buat soalan exercise ni. Ada soalan nak tanya, boleh tanya. Kalau macam soalan verify ni, ni dia dah bagi ada A, B, C. Ada 3 arbitrary constant kat sini. So kalau ada 3, maksudnya kita akan dapat third order differential equation. So tengok, yang dia suruh you proofkan pun dia tengok. Dia mesti ada sampai dekat third order. Third order. Dia kena differentiate 3 kali. Okay, so kat sini, okay, you kena verify lah daripada general solution ni untuk dapatkan dia punya third order differential equation ni. Okay. So yang ni boleh buat dua cara lah. Sama ada you nak pakai direct, you gantikan nilai ni daripada yang you differentiate 3 kali tu. So you gantikan masuk dalam ni. Kemudian you kena pastikan you dapat sama juga dengan 6. Itu satu cara. Lagi satu cara you kena eliminate lah. Okay. Tapi kalau nak eliminate, you agak depends pada soalan juga. Ada kalanya senang, macam simple. Tapi ada setengahnya complicated. So, bila you buat je baru you tahu senang ke susah. So, kalau kita nak make sure yang mana satu senang atau susah, that's why kita kena banyak buat practice, buat latihan. Daripada situ kita akan dapat experience. Yang mana satu senang, yang mana satu simple, yang satu yang quite complicated sikit.
Agak complicated. Okay. Dan soalan pun boleh tanya juga, find the value of A and B so that Y equal ni. Apa? Function ni. Okay. Dan dia dah bagi dia punya dia dah bagi differential equation. Okay. So, apa yang you perlu buat, you kena dapatkan dia A dan B. So, caranya adalah dengan buat comparison lah. Nanti you akan dapat lah comparison daripada ni. So, kena buat dulu. Okay. Dan lagi satu dari segi level difficulty dalam soalan-soalan ni adalah nak uji you punya you punya basic of differentiation. So you tengok you akan involve semua techniques of integration ataupun banyak maknanya kalau you tengok kat sini nak differentiate you kena involve product rule punya, dekat sini you kena involve quotient rule punya, kemudian ada power kat sini boleh relate dia dengan power rules punya. Ni semua dia dia test ataupun dia masih lagi menguji you punya level of ataupun you punya tahap tahap penguasaan awak dalam differentiation. Macam tu. Sebab tu okay, chapter 1 ni basic concept ni lebih kepada you punya nak polish balik you punya differentiation. So ada soalan tak nak tanya? Ada soalan tak? Nak tanya? Nanti yang ni make sure buat buat semua soalan ni supaya kita boleh bincang waktu tutorial nanti hari Rabu. So ada soalan setakat ni nak tanya untuk lecture hari ni? Tak ada. Jelas ke? Okay. So kalau tak ada soalan, saya berhenti kat sini. Okay. Make sure buatlah buat semua tutorial tu supaya nanti waktu tutorial, sebab 1 jam tu tak lama. Jadi kalau soalan awak dah siap buat, jadi lebih banyak soalan yang kita dapat bincang. Compare tu kalau you tak buat, saya nak kena tunggu you buat, you dah ambil masa kat situ. Okay. Alright. So saya stop kat sini. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum for your pay attention. Thank you, Puan. You're welcome. Thank you, madam. You're welcome. Madam.